Mana? Oh, ada tempat rahsia. Wow! Wow! Peacock! Wow! Selamat datang ke dalam channel Orang Ni 99. Dan hari ni orang ni akan main lagi game Finder ni. Cari-cari kan, hari sebelum ni orang ni dah pernah main game Finder Marker, Finder Panda dan juga Finder Bacon. Dan kali ni kita akan main game Finder Animal. Dan ini merupakan game keempat lah orang ni main game Find ni kan. Jadi ramai. Hai Mira Roblox. Hai Oyin. Okay, semua excited nak cari binatang. Jadi macam-macam binatang yang kita kena cari ni. Okay, jadi marilah kita mempelajari binatang yang ada dalam dunia. Baguslah game find binatang ni. Okay, hai. Ya Allah, ramai orang minta. Hai Honey, hai Mera Roblox, hai Ohami fans, hai King Arit. Ramai yang first time Mera Roblox pun dah banyak kali ya, alhamdulillah. Okay guys, jadi jom kita cari binatang. Orang yang dah nampak dah binatang yang pertama, ya ini. Ini angsa ke apa ni? Dia tengok, angsa ke? Pelican. Bukan angsa pelican. Dekat Malaysia tak ada ni. Ni tak silap orangnya dekat Australia yang burung yang macam dalam Finding the Nemo tu kan. Alright. Haiwan seterusnya yang kecil tu. Perasan tak yang kecil tu? Haziq, ini dia. Mole. Pelik je binatang ni tak pernah jumpa. Oyin, awak duduk atas ni sea turtle, penyu. Tiga dah jumpa. Alright, ada lagi satu ni. Ni macam ikan paus ni. Sini, ikan paus, orca. Boleh berenang ke dalam ni? Boleh berenang lah. Wow, boleh berenang. Ada apa-apa ke? Mesti ada ni dalam laut yang dalam ni. Ada kuda laut. Ada kuda laut. Alhamdulillah jumpa. Hai Roti Espayet. Guys, ada kat sini guys. Kuda laut. Seahorse. Terbaiklah guys. Ada tempat rahsia. Ada gua kat sini. Ada gua, hati-hati. Fanny the artist. Honey, jom. Anissa. Ada gua lah dekat sini. Okey, kena hati-hati. Ya Allah, Honey, macam mana awak berlari laju sangat tu? Okey, hati-hati. Oh, ya Allah. Kena miss Dia macam obi dalam laut dia ni. Ada sotong. Wah, octopus. Jadi kita boleh lari laju. Okey. Kita kena berenang dengan laju. Okey. Kita terus keluar. Okey. Dah tak ada apa-apa dah dalam laut, dasar laut ni orangnya rasa. Cuba kita tengok ada lagi tak? Sini ada lagi. Ada lagi guys. Guys dekat sini guys, ada lagi. Ada jalan masuk ni macam maze Okey, dah berapa binatang dah kita jumpa ni? Macam banyak. Tak ada apa-apa lah. Kita tertipu guys. Tak ada apa-apa dekat sini. Okey, rasanya dah tak ada apa-apa ni. Hai Alpha Wolf, apa khabar? Keluar laut terus kita jumpa. Unta. Comel unta ni. Comel lah unta ni. Okey. Dekat sini ada apa? Ada lagi guys. Guys sini, Aunis, Fatih, jom sini. Saya ni legend. Hai legend. Okey. Alamak, terkena. Okey. Kita ada OB kat sini. Alamak. Susahnya. Okey, kita kena stop lari. OB. Okey, ada binatang. Orang ni tak tahu binatang apa. Itu macam binatang apa? Ular Rasa macam ular. Jom kita tengok apakah binatang ni. Yes, ular lah guys. Rattlesnake. Rico cute. Mana Rico cute? Mana? Pergi ambil ular dulu semua. Banyak juga animal ni yang kita nak kena cari ni. Okey, jom kita tengok list kita. Sekarang ni kita baru jumpa 8 binatang ada banyak lagi. Total binatang semua ada 77. Ada lagi kat sini guys. Sinilah. Borang sini. Mana? Orang ni jumpa lagi kat sini ni. Macam mana nak masuk ni? Kena cari kunci ke? Kena cari kunci ni. Tak apalah, kita ambil dulu zirafah ni. Li Guangsu. Jiraf. Okey, kita ikut Oyin. Mana Oyin? Ada. Burung unta. Ostrich. Terbaiklah semua. Guys, ada binatang lagi besar guys. Gajah. Paling senang nak jumpa. Ini dia, elephant. Mana lagi? Oyin, mana lagi? Nak panjat ke Oyin? Okey, kita ikut Oyin. Oyin kan binatang, jadi dia tahulah nak cari kawan-kawan dia. Kucing! Oyin, tunggulah Oyin! Oyin! Tak ada apa-apa lah dekat atas ni. Kita boleh masuk ke dalam ni, kita cuba tengok. Hora, jom! Saya ada crab! Wah, Fatih, awak ada crab! Dekat mana awak jumpa tu? Ada binatang tak dalam ni? Macam ada dalam air ni? Tak ada. Dalam rumah ni tak ada. Fatih, awak dekat mana? Hai, Hora! Dekat laut, Fatih. Dekat laut. Okey. Kejap, Fatih. Fanny! Oh, Fanny ada jumpa sesuatu. Terima kasih, Fanny. Mana Fanny?
Mana Fanny pergi? Manakah Fanny pergi? Tak ada pun guys. Hai botak wawa, apa khabar botak wawa? Ya, ramai orang ni minta maaf kalau orang ni tak gagal sebut. Oh, adalah benda kecil. Lah orang ni tak perasan guys. Ya Allah, ada benda kecil kat sini. Ah ni, tikus. Mouse, comel. Fatih, mana awak Fatih? Orang ni tak jumpa lah Fatih, ramai sangat. Allahu akbar. Ramai. Orang jom ah Fatih, okey okey. Ah mana Fatih? Ah okey okey, jujur kita ikut Fatih. Okey okey, kita kena lari laju okey. Jujur kita ikut Fatih. Ah jom. Ah Fatih lead je. Lead je. Ah kita ikut Fatih. Ah nanti kita check list kita berapa binatang lah kita jumpa. Oh, ada anjing lah guys. Guys, baru orang lagi perasan ada anjing. Ah dog. Baru jumpa guys. Mananya? Okey. Okey. Dia jumpa apa? Dia jumpa ketam ke? Mana Fatih? Mana Fatih? Ha, sudah. Ha, sudah. Oh, boleh masuk. Wow! Ada ketam lah guys, betul lah. Wah, betul lah cakap Fatih, memang ada ketam. Wow! Tak sangka, terima kasih Fatih. Wow, dekat sini ada apa-apa? Okey, dekat sini macam ada sesuatu ni. Ha, buaya kan? Ada buaya kan dekat sini? Ada buaya. Ini dia. Ha, crocodile. Uish, ada lagi tempat rahsia kat bawah ni, guys. Bawah ni. Uish. Wow, ini betul-betul beruntunglah ya kita berjumpa ni banyak-banyak. Ah, okey. Dalam eh kat sini? Okey, orang ni tak tahu dia nampak ke tak orang ni, okey. Betul ke ni? Okey, harapnya adalah binatang-binatang yang rare dalam ni. Okey, kita sama-sama tengok. Crocodile. Ada laser eh macam ni. Hati-hati. Ada binatang kat sini. Alah! Ya Allah, nak sampai dah tadi. Alah. Agak susah nak sampai dah. Tapi silap lah tadi kita terleka. Tapi habis terkena laser warna hijau tu. Okey lah binatang ni. Katak. Ah, frog. Tak apalah, kita tak jadi ambil yang dekat bawah tu. Waduh, macam rare dekat bawah tu. Okey, ni apa benda ni? Oh, balloon backpack. Okey, jadi sekarang ni kita tengok binatang. 16 binatang baru kita jumpa. Yang hard. Oh, hard ni tak ada jumpa lagi lah. Extreme kita jumpa satu. Alright, kita tak jumpa lioness, catfish, ikan keli eh. Okay, kita kena cari lagi. Alright, the bear. Mana Fatih? Fatih, mana? Jom Fatih, okay jom. Kita ikut Fatih, jom. Ah, mana Fatih? Okay, mana Fatih? Mana? Baguslah Fatih ni. Okay, ada bear. Wow, brown bear. Wow. Terima kasih. Hai Rico cute, apa khabar Rico cute? Hai guys, ada lagi satu guys, lembu. Okay. Oh, hati-hati. Ya Allah. Oh, dia ni licin. Okey, dia kena lompat-lompat eh kat sini. Ya Allah. Licin eh. Ya Allah, susahnya kat sini. Oh. Ah! Susah betul lah nak dapat lembu tu. Ya Allah, mati guys. Alamak, susah betul nak dapat lembu tu. Oh, ada. Aduh, ada khinzir guys. Ada guys khinzir. Ya Allah, jangan pegang guys. Habis. Semua kena sama. Guys, ada lagi dekat atas tu. Alpha, ya ada khinzir. Alah, ada khinzir. Funny, ada khinzir. Okay, panjat. Okay, ini binatang apa ni? Oh, rusa, rusa. Rusa. Eh, ada lagi kat bawah tu. Mus. Ini mus. Ini panggil dia mus. Mus. Ini apa benda ni? Apa benda ni? Ini macam pelik juga ni. Ferret. Binatang ni nama dia ferret. Jadi binatang berapa? 21 binatang. Banyak lagi binatang easy kita tak jumpa. Jellyfish tak jumpa lagi. Pigeon, snapping turtle, beaver, porcupine. Banyak lagi kita kena cari. Okey, jujur kita cari lagi. Mana? Sini Hora. Mana Fatih? Mana awak Fatih? Orang ni tak jumpa awak Fatih. Mana Fatih eh? Okey, orang ni tak jumpa Fatih lah. Okey guys, jom kita cari dalam ni. Dalam macam ada je dalam rumah ni. Jom kita tengok. Macam ada, macam lah. Kita cuba tengok. Macam lah ada kan. Orangnya rasa mesti ada ni. Kita naik, kena naik tangga pula. Dekat belakang ni tak ada. Okay, kena naik tangga. Letih guys. Naik tangga. Ada sesuatu. Oh, ada sesuatu di sini. Oh, wow, kita jumpa clownfish. Ikan Nemo. Terbaik lah. Kita jumpa. Hora, come. Amelie, mana Amelie? Mana Amelie? Ijap. Ini ada apa lagi? Ada petunjuk ni? Oh, macam ada. Tak ada apa-apa dah. Okey. Dia panjat. Okey. Jom. Dekat atas bangunan ni ada eh. Ya Allah. Harapnya ada sesuatu lah kita boleh jumpa. Okey.
Ha. Okey. Up. Alamak, terbaik. Okey. Kita berjaya. Okey, ada binatang lagi? Ada ke binatang? Atas tu ada binatang. Sebab dia bersinar-sinar. Ha, atas tu ada binatang. Ha. Okey, kita naik atas. Okey, binatang apa kali ni? Up. Wow, mallet. Ah, ni burung-burung macam burung apa ni? Burung merpati kan? Ah, kita jumpa. Okey. Ah, bila duduk atas ni kita boleh tengoklah. Dekat mana lagi kita cari? Ah, guys. Orang yang baru perasan lah ada dekat padang pasir. Oh, ada singa, ada singa. Okey, kita nampak ada singa dekat situ. Okey. Jom. Ah, baru nampak. Ah, dekat sini ada singa. Guys, sini guys, ada singa. Ah, button apa pun orang kita tak tahu. Ah, sini. Rizky, sini. Ah, oh, sini kan. Ini burung unta. Ini. Ah, ini dia. Okey, kita kena berjalan dekat sini. Okey, sebab ada singa pula kat sini. Okey, hati-hati. Oh, Zuhair, hati-hati Zuhair. Orang nak SS. Boleh Muhammad Ronaldo. Kejap air, Muhammad Ronaldo. Okey, kita kena fokus dekat sini. Oh, okey. Dahsyat. Okey. Peka. Yes! Singa, guys. Wow, lion, guys. Kita jumpa berapa dah? Kita jumpa 24 binatang dah. Agak banyak juga lagi kita jumpa. Wow. Okey, kat mana lagi tadi? Ah! Dekat sini tadi. Dekat sana yang ada macam pokok tu. Dia ada obi sikit. Guys, jom. Ah, bro, you guys looks like horde of zombie. Yes, what a vlog. Macam zombie, ya betul tu. Okey. Orangnya dah nampak kat situ. Okey, kita kena panjat kat sini. Okey, hati-hati. Op. Okey. Op. Okey. Pokok ni op. Okey, sikit lagi boleh. Sebab ada binatang dekat pokok seberang sana. Okey. Op. Okey. Hop. Okey. Oh, boleh lepas ni. Okey. Itu dia binatang seterusnya. Op. Okey, guys. Woodpecker. Yes. Orang lagi berjaya dapat woodpecker, guys. Okey, ada lagi obi ni. Oh, ada binatang lagi atas tu. Okey, kat sini pun ada binatang lah atas tu. Okey, jom. Kita naik AF Gaming, jom. Ohami fans, jom. Ohami fans, mari. Okey, yang ni kena shift lock ni. Ah, kita kena pakai shift lock nak kat sini. Ah, dia tak pakai shift lock susah sikit. Allah. Macam mana nak buat ni? Agak susah jugaklah sebenarnya. Oh, okey, dia kena tak payah lompat pun sebenarnya. Ah, lalu okey, ini shift lock lah. Hop. Ah! Ya Allah. Hora ada je buah. Ya Allah, Amili Joe. Stress Amili Joe. Okey, boleh ke kita dapat ni binatang ni? Ya Allah, susah jugaklah kat sini. Okey, agak mencabar jugaklah dekat sini. Okey. Hop. Ah, okey. Lepas eh. Ah, dekat sini lepas. Okey. Yang ni kita kena berhati-hati. Hop. Ah! Ya Allah, susahlah guys kat sini. Okey guys, setelah mencuba, orangnya yang fed up. Agak mencabar. Alahai, susah kan Wolf Gaming? Ah, sini Fatih mana? Okey, kita cuba yang ni pula. Obi ni nampak macam senang sikit. Yang tadi susah sangat. Susah sangat guys. Okey, lagi sekali kita cuba kat sini. Ni macam senang. Ini nampaklah macam senang. Tapi kita kena peka lah. Jangan terjatuh. Ya Allah. Ui, jauh juga obi ni. Ya Allah. Selamat eh. Dahsyat. Okey, sikit lagi nak sampai. Ha. Okey, binatang apa kat sini? Wow! Vulture. Ah. Ohami, mana? Mana? Okey. Eh, ada arnab lah dekat sini. Kita tak perasan tadi. Ha, ni. Arnab, Jack Rabbit. Ah. Tapi ada lagi ke? Kat mana lagi ni? Okey, berapa binatang kita dah jumpa? Okey, sekarang ni kita dah jumpa 27 binatang lah sebenarnya. Oyen, follow me. Okey. Jom kita ikut Oyen, okey. Oyen. Okey, jom kita ikut Oyen. Ah, jom. Okey. Orang yang minta maaf kalau ada yang nak suruh orang ikut tapi orang yang tak ikut sebab apa ni? Susah. Sebab ramai. Okey. Oyen, okey. Oyen nak tunjukkan sesuatu. Oyen, tunggu Oyen. Lembu ni dekat je tapi susah nak dapat. Oh. Oyen, ada tempat panjat lah. Wow. Okey, kat sini kita kena berjalan. Okey, hati-hati. Op. Hati-hati. Op. Terima kasih kepada Oyen lah sebenarnya. Seronok sebenarnya cari-cari binatang ni. Okey. Oyen, mana Oyen? Binatang apa tu? Pelik ni. Flamingo. Wah, kita jumpa flamingo. Okey, ada lagi eh. Halangan kat sini. Okey. Tak ada apa-apa dah Oyen. Alright, kita dah boleh turun. Okey, sekali lagi kita ikut Oyen. La ilaha illallah, orang yang baru perasan ada burung lah kat sana. Oyen, kejap Oyen. Ada burung lah kat sini. Okey. Ada sesuatu kat sini. Okey, hati-hati. Oh. Dahsyat. Itulah ada burung kat sini. Hati-hati.
Ha, Gus. Kita jumpa Gus. Alhamdulillah. Okey, hati-hati semua kat sini, okey. Kita kena keluar, dah ada Gus. Alright, mana Oyen tadi? Dekat sini tadi, okey. Ada Obi di sini, di bahagian sini. Okey, ni memerlukan shift lock lah dekat sini. Okey, Obi dia agak mencabar jugalah. Tapi hopefully kita boleh buat lah. Yes, berjaya ni. Ada pun Snow Leopard, guys. Wah, ini mesti ekstrim ni kan. Kita tengok, adakah dia hard? Oh, dia hard eh. Dia tak, mana eh? Snow Leopard. Oh, dia bukan hard lah, dia medium je kot. Mana Snow Leopard? Tak nampak pun. Easy je lah. Tapi nak sampai ke puncak ni agak susah lah. I'm the king of mountain. Jadi kita tengok kat mana lagi. Dekat atas ni kita boleh tengok dekat mana lagi. Okay, kat sini macam ada. Sini macam ada tak? Ni macam ada ni. Tempat rahsia. Guys, sini ada guys tempat rahsia. Ada guys tempat rahsia kat sini. Okay. Wow, binatang apa tu? Lamai. Binatang lama tu. Okay, AF Gaming hati-hati. Okay, botak Wawa. Yes, terbaik. Okay, kita reset dululah. Kita reset. Guys, reset dulu. Reset. Reset. Kita reset. Okay. Sekarang ni untuk... Sekarang ni lah, orang lagi baru jumpa 32 binatang. Yang easy, banyak dah ada jumpa. Yang hard, extreme langsung tak ada jumpa lagi lah. Susah jugalah sebenarnya. Okey, jom kita cari lagi. Jom. Jadi Fatih ada jumpa extreme. Jadi jom kita ikut Fatih. Pro lah Fatih game mencari-cari animal ni. Jadi jom. Jom kita dapatkan yang extreme. Mari. Terima kasih kepada Fatih sebenarnya. Jom. Bye guys. Bye Alpha. Alpha dah nak keluar dah. Alright, ada ke extreme kat sini? Mana? Oh, ada tempat rahsia. Wow, peacock. Wow. Orang lagi tak sangka. Hai Zakwan 551. Wow. Extreme guys. Extreme yang pertama guys kita dapat. Mana? Peacock. Tak ada pun peacock. Dia hard eh. Sekejap, kita cuba tengok. Kita cuba masuk balik lagi sekali. Oh, tak ada pun senarai ni. Mana dia? Tak ada kan guys? Sekejap. Kita cuba cari. Vulture. Peacock. Dia hard je. Alright, Fatih, mana Fatih? Okay, kita naik atas. Alpha Wolf. Sekejap, kat sini boleh masuk ke gambar ni? Okay, tak boleh masuk. Horah, ya, mana Oyen? Oyen, di mana kawan Oyen? Boleh masuk ke dalam ni? Okay, kat sini tak ada. Dalam tu ada ke? Okay, kita tengok dalam rumah ni dulu. Alright, tak ada apa-apa lah. Alright, dah tak ada apa-apa. Kita kena turun. Horah, ada ekstrim. Mana? Fatih, okay, Fatih. Turki. Mana Fatih? Fatih. Jom kita tengok. Fatih pula. Fatih. Lemak lag. Okay, jom kita ikut Fatih. Sini. Kat farm. Okay. Dekat farm ada Turki eh. Jom. Wah, addictive betul lah game ni. Ada binatang. Chipmunk, guys. Ada chipmunk. Lembu tu payah betul lah. Orang lagi tak lagi. Ada kuda lah kat sini. Wah, horse. Okay, mana Fatih? Okay, ada apa kat sini Fatih? Mana Fatih? Okay, ada kat sini ke? Kat luar ke? Oh, adalah. Dekat atas tu ada burung hantu. Atas ni burung hantu, guys. Ada burung hantu lah dekat sini. Wow. Okay, dekat belakang ni ada ni. Ada ayam. Dekat belakang tu ada ayam. Kita kena naik semula. Sini ada. Ada secret. Mana? Wow. Sini ada secret lah, guys. Okay, ni ada secret eh. Okay. Ni macam mana ni? Oh, Hami fan. Macam mana ni? Belah mana? Oh, belah sini. Okay, last. Belah mana? Oh, hijau. Wow. Turki. Terbaik lah. Wah, hebat lah kita. Okay, macam mana kita naik? Okay, kita kena naik semula. Okay. Okay. Wah, ada secret ada kat situ. Okay, kat situ lagi satu ada ayam tau dekat sini. Orang ni nampak. Ini dia ayam. Ayam. Kita lompat. Rooster. Ayam. Siapa suka makan ayam? Okay. Ya. Allah, susahnya. Okay, kita terjun dulu. Kita keluar dulu. Okay. Ada berapa binatang? Kita jumpa 38 daripada 77. Oyen! Oyen! Jom! Okay, jom kita ikut Oyen.
Sekarang ni kita ikut je. Lembu ni je orang lagi gagal eh. Oyen, lembu ni susah lah Oyen. Lembu ni susah lah. Ush. Okay, dia kena lompat-lompat tau kat sini. Okay, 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 okay. Hop. Wow, oh, bukan lembu, bull. Tapi orang lagi lepas guys, dapat juga guys. Wah, alhamdulillah. Nasib baik, mencuba juga dapat. Ah, Oyen, mana Oyen? Okay, Oyen, jom. Okay guys, sekarang ni kita akan ikut Oyen pula. Eh, ni dog ni dah. Ah, mana Oyen? Oyen. Kita ikut Oyen ni pula. Ah, Oyen ada jumpa apa lagi ni? Okay, okay. Ada button ni. Lepas tu Oyen. Okay, lepas tu Oyen. Go. Mana? Mana? Mana Oyen? Orang pergi ambil. Mana? Oh! Dia buka. Oh! Oh, dia kena buka pagar. Alamak. Buka lagi sekali. Okay, okay, okay. Yeay! Rhino! Wah. Eh, dekat atas pokok ni ada lagi lah. Kita kena panjat ni kot. Zirafah ni dulu. Ah, rasa ni kena panjat zirafah ni dulu. Susah lah guys kat sini. Agak mencabar jugalah. Okay. Last try. Okay. Kita tengok. Okay. Platform tu hilang. Bila platform tu ada, baru kita lompat. Okay. Platform. Ah! Okay. Fed up. Orang sini. Okay. Mana? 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 Okay. Jom kita ikut. Ada gua lah kat sini. Wow. Wow. Ada gua. Wow. Mana satu ni? Okay. Kita ikut je Oyen. Haa. Ada gua lagi lah. Wow. Apa benda ni? Eh, salah jalan. Eh, binatang apa tu? Ah, binatang apa? Porcupine. Wah. Alhamdulillah. Oyen, jom. Aduh, dekat pokok tu susah. Orang lagi tak dapat. Okay, jom kita keluar dulu. Wah, dekat gua ni pun ada. Wow, mana lagi? Mana lagi? Mana lagi sekarang ni? Mana lagi sekarang ni? Mana lagi? Oh, ada monyet dekat atas pokok tu. Sini. Mana, mana? Ii. Ah, kita ikut Ii. Ii mana? Oh, Ii yang tu dah. Ii yang tu dah. Yang itu dah Ii. Mana lagi? Hora ada ekstrim. Mana, mana Fatih? Okey, Fatih. Mana? Okey. Jom kita ikut Fatih sekarang ni. Okey, jom. Mana satu Fatih? Yang sini Fatih. Orang lagi dah. Fatih. Oh, bukan. Oh, Fatih ni tahu eh. Oh, ini ni belakang. Wow. Jerbua. Wah. Rare Jerbua eh. Kita jumpa. Dahsyat. Zakuan, mana? Semua dah tunjuk. Okay, okay, okay. Sekarang ni kita tengok. Ada 42 binatang yang kita dah jumpa. Yang ekstrim. Banyak jugalah kita jumpa. Ada lebih kurang 3 ekor kita jumpa. Hard. Ada banyak lagi lah kita tak jumpa. Follow me. Mana, mana? Semua dah tunjuk. Okay. Mana, mana, mana? Okay, okay, okay. Kita ikut Zakuan. Okay, jom. Zakuan, mana Zakuan? Oh, Zakuan nak cuba lagi sekali kat sini eh, Zakuan. Okay, kita cuba. Kita cuba Zakuan. Okay, kat sini yang susah ni. Tapi orang ni nak cuba jugalah lagi sekali. Jom. Kita cuba lagi sekali. Okay, guys. Orang ni lepas, guys. Wow. Orang ni tak sangka orang ni lepas dekat sini. Kita jumpa Golden Eagle. Yes. Terbaik. Okay, mana lagi, guys? Mana lagi, Kita belum. Kita boleh perhatikan dekat atas ni tau sebenarnya. Mana lagi? Orang ni rasa atas rumah tu ada lagi tu. Mana lagi, Okay. Ada secret room. Mana? Allah, terjatuh. Mana? Okay, Rico Cute. Okay, jom, jom. Okay, kita ikut Rico Cute. Jom. Okay, jom, jom. Banyak guys binatang orang yang jumpa. Okay, jom kita ikut Rico Cute. Mana, mana Rico Cute? Manakah binatang tersebut? Dia kata ada secret place, Manakah Rico Cute? Okay, Rico Cute dia ada jumpa. Mana? Oh, ada di sini kah? Wow! Oh, ada secret place lah. Macam mana nak jatuh? Wow! Wow! Binatang apakah ini? First time join High Rider! Wah, tortoise! Wah! Wah, hebatlah semua. Bab-bab cari ni. Follow me. F Gaming, mana? Mana? First time join High Alpha. Alamak, terjatuh. Okay. Ini ada dalam ni ada butang ni. Kita kena buka ni. Okay, sekarang ni. Kita lupakan penjara ni. Kita akan ikut Oyen lagi sekali. Follow me please. Okay. Oyen nak tunjukkan sesuatu lagi. Okay, jom kita ikut Oyen. Tahu-tahu je Oyen ni. Okay, jom kita ikut Oyen. Oyen ni mesti tahu banyak. Oh, dekat longkang ni. Wow. Oh, dia ada obi. Okay, okay, okay. Ini kita kena berjalan. Okay.
Harapnya ada binatang yang rare-rare lah dalam ni eh. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Jom kita cuba tengok apa yang ada dekat sini. Huh? Alah, orang ni lompat tak lepas. Alamak, lompat tak lepas guys. Eh, jangan suka hati guna lompat eh, shortcut eh. Sebab agak susah juga guna shortcut. Okay, lompat je orang, lepas ke? Oyen, lepas ke Oyen? Okay, terima kasih kepada Oyen sebenarnya yang tunjukkan tempat dalam bawah longkang ni sebenarnya. Ah, okay, binatang apa tu? Binatang apa tu? Oh, ular ke tu? Ke buaya? Alligator! Ah, guys. Okay, kita dah lepas kat sini. Oh, ada lagi. Dekat belah sana. Ah, maksudnya ada binatang. Hai, R7. Apa khabar, R7? Okay. Hop. Okay, kat sini, guys. Macam-macam binatang ada kat bawah ni. Okay, kita cuba. Ya. Ah, terbaik. Okay. Ada binatang lah kat depan tu. Okay, kita up. Allahuakbar. Silap mistik. Mistik. Okay, kita cuba lagi sekali. Okay, lepas juga. Dan kita akan jumpa binatang raccoon. Alright. Dah. Kita dah habis dah kawasan ni. Alright, jom kita naik. Okay, pencuri. Okay, follow me. Okay, F Gaming, I'm gonna follow you right now. Alright, mana F Gaming? Okay, mana F Gaming? Okay, let's follow F Gaming. Alright, go F Gaming. Go, go F Gaming. Don't worry, orang ni akan follow awak. Go, go, go F Gaming. Wah, banyak juga binatang kita jumpa. Jadi kita tengok list binatang. Berapa jenis binatang kita jumpa. Lembu ni pun kita dah berjaya dapat dah sebenarnya. Lembu ni dah dapat dah. Okay, manakah AF Gaming? Oh, dekat sini. Sibillah AF Gaming tunjuk. Kalau tak orang ni tak tahu ni kat sini. Dekat mana ni? Binatang apa? Manakah binatangnya? Ai, kita kena panjat ke macam mana ni? Kena panjat ke macam mana? Oh, ada burung. Okay, ada burung kat atas tu. Okay, agak ramai. Okay, sebab platform dia cepat hilang, jadi kita kena naik dengan pantas. Okay. Oh, alamak, tersekat. Agak susah juga dekat sini sebab ramai. Okay. Oh, Allah, susah juga. Okay, kita cuba. Agak susah. Okay, sebabkan terlalu ramai, orangnya tak dapat fokus, guys. Okay, ada lagi, guys. Okay, guys, orang yang jumpa panda lah, guys. Guys, ada panda, guys. Kita tak perasan lah, guys. Ada panda. Dekat sini ada panda. Ni boleh ada panda. Kita kena panjat dah ni. Ada panda. Ada panda. Okay. Panda. Hebatlah. Ada, guys, panda. ada lagi lah, guys. Dekat belakang ni ada lagi. Dekat belakang pokok ni. Sekejap. Dia kena panjat ni. Boleh panjat tak? Tak ada. Dia atas ni. Macam mana kita nak panjat ni? Agak susah juga. Dalam keman dia ada. Jadi kita tengok dalam keman ni. Keman ni tak ada. Oh ya, dekat sini lah panjat dia. Okay, guys, atas pokok ni. Okay, jom. Allah. Okay, ramai agak susah sikit lah untuk ni kan. Kena fokus. Okay. Alamak, terjatuh. Okay, jangan berebut-rebut. Ya Allah. Okay, Oyen. Hati-hati, Oyen. Oh. Okay. Oh, lepas juga akhirnya. Ya Allah, okey. Hop, ada obi eh. Hop, okey. Kita kena first person view senang. Senang nampak, okey. Hop. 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 Okey. Cantiklah. Cayalah. Okay, ada binatang ke kat sini? Hop, okey. Hop, ni macam mana ni? Okey. Okey, lepas obi ni. Hop, jangan kalau jatuh kena buat balik tu, guys. Okey, Binatang apa kat sini ni? Red panda. Wow. Alhamdulillah, red panda. Tapi dekat sana ada satu lagi tu. Atas tu ada lagi. Macam mana kita nak panjat ke belah sini pula? Dia boleh panjat. Oh, boleh panjat. Kingfisher. Boleh panjat. Okey, kita jumpa 49 binatang sebenarnya. Quite banyak jugalah sebenarnya. Hen tak jumpa, jellyfish tak jumpa, snapping, turtle. Rasanya orang ni terlepas. Cat, chick, banyak lagi sebenarnya. Tapi hampir separuh lah juga. Lebih daripada separuh jugalah orang yang jumpa kan. Okay, Oyen. Mana Oyen? Yen. Okay. Mana Oyen? Okay, Oyen nak tunjuk lagi satu. Second time join. Hi. Puasa tak? Oh, mestilah puasa.
Mana Oyen? Oyen nak tunjukkan sesuatu jom kita ikut Oyen. Ha, Oyen nak tunjuk ada sesuatu atas pokok ni guys. Ada kucing guys. Ada kucing atas pokok. Eh bukan kucing. Ada macam apa ni? Macam tupai. Macam mana nak panjat ni guys? Ya Allah, agak susah jugalah kat sini nak panjat pokok ni. Ah, ni terima kasih kepada Oyen. Allahuakbar. Ah, panjat pun. Ya Allah, Allahuakbar. Agak susah nak panjat pokok ni. Ah. Okey. Ah, sikit lagi. Okey. Allahuakbar, orang ni dah panjat dah. Ah, biarlah tupai tu. Agak susah. Ah, botak wawa, mana botak wawa? Ha ha. Botak wawa. Ha, ha. Okey, botak wawa mana? Mana botak wawa? Okey. Mana? Jom kita ikut botak wawa. Ha, mana? Oh, ada. Eh, yang ni rasa macam dah. Tapi tak apa, kita cuba ikut dulu botak wawa kan. Ah, jom. Tengok apa, ada apa-apa ke kat sini? Tapi rasanya kat sini dah. Macamlah dah. Oh, ada tempat rahsia lah kat belakang ni. Oh, ya ya ya, ada tempat rahsia. Wow, har. Har. Ah. Itulah dia. Wow. Okey, dah tak ada dah. Okey. Oh. Okey, jom kita mari ke depan. Ah, terima kasih. Lag sikit sebab ramai orang. Ha ah. Oyen. Mana Oyen? Okey, orang yang nampak Oyen. Okey, last binatang kita cari. Ah, mana tahu Oyen? Oyen kata dia ada binatang. Mana mana? Ah, gajah tu dah. Oyen, okey okey. Oyen suruh panjat, okey. Ah. Baiklah. Ya. Okey, kena panjat lagi eh. Ya. Okey. Oh, tu. Tak perasan pula. Wah, ini dia. Jumpa juga akhirnya. Ya. And yeah. Possum. So kita jumpa lebih kurang 51 binatang. Ada beberapa saja lagi lah kita tak jumpa. Orang rasa agak menarik sebenarnya game ni. Jadi kalau orang rasa sampai di sini sajalah untuk video kali ni. Sebab orang ni tak larat nak buat lagi lama-lama. Orang puasa tak puasa. Jadi siapa yang dah jumpa semua binatang boleh komen dekat bawah. Apa pun kita jumpa lagi dalam video akan datang. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berbuka semua. Bye-bye.